satu hari bulan, mesyuarat jawatankuasa pemilihan parti yang dikursikan oleh Tan Sri Syarif Samad. Dan semalam kita dah dapat apa ni, siaran ya. Beliau menegaskan bahawa dalam pemilihan tahun 2023 ini, pemilihan parti akan berlangsung tuan-tuan dengan syarat-syarat yang sangat ketat, hari ini saya akan terangkan secara ringkas tentang syarat-syarat yang telah pun ditetapkan oleh pihak jawatankuasa pemilihan parti untuk memastikan bahawa tidak berlakunya politik wang, tidak berlakunya amalan-amalan yang negatif, untuk memastikan calon-calon pemilihan sentiasa, calon-calon yang nak menyertai pemilihan sentiasa menghormati tata etika parti. Maka kalau kita lihat antara beberapa perkara yang telah pun diperjelaskan oleh Tan Sri Syarif Samad mulai 1 hari bulan Februari, maka telah dikuatkuasakan peraturan-peraturan pemilihan ini sehinggalah 19 hari bulan Mac. Ramai orang heran kenapa 18 tu dah habis pemilihan tapi kenapa syarat ni mesti dipatuhi sehingga 19. Kita tak nak lah lepas saja pemilihan ada pula orang pergi buat kerja-kerja membayar upah orang yang telah mengundinya dan sebagainya. Ini antara sebab-sebab yang mungkin dikenal pasti oleh pihak jawatankuasa pemilihan parti. Tan Sri Syarif, tuan-tuan, telah menyatakan beberapa perkara. Kebanyakan daripada peraturan ini, tuan-tuan boleh rujuk kepada tata etika ahli parti, tata etika ahli parti. Namun, ada beberapa perkara yang ditetapkan. Pertama sekali, sepanjang kempen pemilihan UMNO 2023, antara larangan-larangan ialah tidak dibenarkan sama sekali majlis perasmian berkelompok. Ini UMNO-UMNO di peringkat cawangan, di peringkat bahagian perlu tahu, tidak dibenarkan sama sekali untuk mengadakan majlis perasmian berkelompok di semua peringkat. Tak boleh. Terutamanya cawangan adalah dilarang mulai 1 hingga 26 Februari. Cawangan 1 hingga 26 Februari tidak dibenarkan mengadakan mesyuarat cawangan secara berkelompok. Perasmian tak dibenarkan. Semua ketua empat peringkat, ketua cawangan, ketua pemuda, ketua puteri, ketua wanita, dan semua ketua empat peringkat di peringkat bahagian, ketua pemuda bahagian, ketua pemuda, ketua wanita bahagian, ketua puteri bahagian, ketua bahagian, dilarang berucap sebelum proses pemilihan dan pengundian dijalankan. Maknanya, saudara, sebelum proses pengundian dijalankan, maknanya kalau dulu kita ada ucapan dasar ketua bahagian, contohnya, ataupun kita ada ucapan ketua cawangan nak memulakan mesyuarat cawangan tu. Sekarang ni ketua cawangan tak dibenarkan mesyuarat, ketua pemuda tak dibenarkan mesyuarat, tak dibenarkan berucap, ketua puteri tak dibenarkan berucap, ketua wanita tak dibenarkan berucap. Proses pemilihan tu mesti dibuat dulu. Selepas proses pemilihan itu, tuan-tuan, barulah ucapan ketua bahagian, wanita bahagian, pemuda bahagian, puteri bahagian. Begitu juga di peringkat cawangan, lepas memilih, pemilihan dilakukan, barulah ucapan ketua-ketua sayap-sayap dan ketua cawangan tersebut, tuan-tuan. Okey. Tan Sri Syarif juga turut mencadangkan pindaan dilakukan oleh MKT UMNO untuk membolehkan calon-calon dalam pemilihan ini untuk berkempen menerusi media masa dan media sosial. Maknanya, kita tak dibenarkan untuk berkempen secara bersemuka. Maknanya pergi jumpa pun tak boleh lah ni, tuan-tuan. Dalam erti kata lain,
mengadakan perjumpaan-perjumpaan, tak boleh. Ini pengumuman ini dibuat pada satu hari bulan, kita dapat dua hari bulan. So siapa yang dah terbuat satu hari bulan ni, saya rasa mungkin ada pengecualian lah, sebab pengumuman tu hanya diketahui pada dua hari bulan selepas ianya disebarkan oleh pihak ibu pejabat parti. Maknanya kita sedar bahawa tempoh berkempen begitu singkat dan adanya larangan-larangan dalam tata etika ahli UMNO yang menyusahkan dan menyempitkan cara calon untuk berkempen. Jadi kita syorkan kepada MKT untuk diberikan kelonggaran dalam berkempen menggunakan media masa dan media sosial, tetapi hanyalah untuk menyokong calon. Tuan-tuan boleh pakai media sosial ni, tuan-tuan boleh pakai TV elektronik, macam ada setengah-setengah orang dia menguasai surat khabar, ada setengah-setengah orang dia menguasai TV, untunglah dia boleh berkempen di TV dan surat khabar dia, di media sosial dan media elektronik, tetapi hanya untuk menyokong calon, mempromot calon, dengan syarat tidak dibenarkan memfitnah, tak boleh fitnah, tak boleh mengata dan mengeji mana-mana calon, serta tidak melanggar perkara 5.3 Tata Etika Ahli UMNO. Ini dalam erti kata lain, kalau ada calon yang perangai buruk pun kita tak boleh bercakap. Saudara, jadi para perwakilan kena menggunakan kebijaksanaan sendiri, kan? Yang mana yang tuan-tuan kenal pasti, mereka ini pro kepada musuh-musuh dalam UMNO apa semua sekali. Selepas ini mereka yang berkempen, tuan-tuan tak boleh cakap benda ni. Tidak boleh mengata, tidak boleh mengeji. Selamatlah sesiapa yang keji tu. mereka terselamat, tuan-tuan, kerana peraturan baru ni tidak membenarkan. Ini berkuat kuasa semenjak hari semalam lah. Hari semalam bila Tan Sri Syaril membuat pengumuman. Okey. Jawatan Kuasa Pemilihan UMNO berharap semua pihak yang terlibat dalam pemilihan 2023 akan memberikan kerjasama dan sokongan serta mematuhi peraturan dan larangan demi memastikan proses pemilihan UMNO dapat berlangsung dengan sempurna. Saya dipahamkan juga Ibu Pejabat UMNO sudah pun menyediakan kamera-kamera dan alat-alat untuk merakam sebarang bentuk perjumpaan-perjumpaan, sebarang bentuk apa ni, proses pembayaran, dan tak mustahil juga kalau ianya dilakukan secara bank in juga, ianya juga turut akan dipantau, tuan-tuan, ianya turut akan dipantau oleh Jawatan Kuasa Pemilihan Parti dan juga Ibu Pejabat UMNO Malaysia. Antara tanggungjawab Jawatan Kuasa Pemilihan UMNO adalah melaksana, mengawal, menyelia dan memantau pemilihan jawatan-jawatan peringkat bahagian dan pusat supaya ianya dijalankan dengan sempurna mengikut sistem yang telah dipersetujui serta memastikan perlembagaan UMNO, peraturan persidangan dan tata etika ahli UMNO dipatuhi sepenuhnya oleh semua pihak yang terlibat dalam pemilihan UMNO. Jawatan Kuasa Pemilihan UMNO juga bertanggungjawab menyelaras pendaftaran calon. Pendaftaran calon akan dibuka pada ini untuk calon di peringkat bahagian dan juga di peringkat nasional akan dibuka pada 13 hari bulan Februari ini dan akan ditutup pada 26 hari bulan Februari, tuan-tuan. Jadi apa ni, sesiapa yang berhajat untuk bertanding di peringkat bahagian ataupun di peringkat pusat bolehlah mendaftarkan diri sebagai calon. Saya masih menunggu kebenaran khas daripada Susagong. Kalau dapat, insya-Allah saya pun teringin juga nak mendaftar. Jawatan apa? Kita tunggu dan lihat nanti, tuan-tuan. Okey. Setakat ini itu yang ingin saya sampaikan. Saya nak beritahu pada kawan-kawan, tolong patuhi peraturan-peraturan yang telah pun
disampaikan oleh jawatankuasa pemilihan UMNO, kan? Jangan ada yang langgar, kan, dah menang tiba-tiba disqualify. Rugi tuan-tuan, rugi. Jadi kalau tak puas hati, ini bukan masa untuk mencabar keputusan jawatankuasa pemilihan. Kalau rasa tak setuju, diadakan apa ni, dihalang daripada berjumpa dan sebagainya, tuan-tuan kena faham, tuan-tuan, kita nak supaya perwakilan mengundi calon-calon yang difikirkan layak untuk memimpin di peringkat bahagian, memimpin di peringkat persekutuan, berdasarkan berdasarkan track record mereka berkhidmat untuk parti selama hari ini. Kalau mereka dibenarkan untuk berjumpa, tuan-tuan, sudah pastilah masa dah suntuk nak mengikat pengundi-pengundi, akhirnya mereka akan mengikat dengan envelope. Itulah dia yang kita takut, tuan-tuan. Dan seperti mana pada pilihan raya lepas, bila mana pemimpin-pemimpin PAS, pemimpin-pemimpin Bersatu mengikat pengundi-pengundi dengan duit di dalam envelope, dengan mengangkat sumpah, wallahi saya undi PAS. Kalau orang-orang kita boleh mengambil video puak-puak PAS dan puak-puak Perikatan Nasional ni, tuan-tuan, tidak mustahil juga, tuan-tuan, kita pun tahu bahawa kebanyakan daripada ahli UMNO ini ada juga segelintir kecil yang telah pun menyeberang pergi ke Bersatu dan PAS. Kita tak boleh nafikan, memang ada yang dipecat oleh parti 42 orang baru ni yang bertanding jadi calon pilihan raya dan yang bertanding jadi wakil calon kepada calon yang menentang kita. Yang ini yang 42 orang kena pecat. Ramai orang tanya juga. Ini untuk maklumat tuan-tuan, yang 42 orang ni yang bertanding atas tiket parti lain bebas ataupun calon yang menyokong mereka. Ini yang 42 orang kena pecat. Tapi penyokong-penyokong yang biasa, yang menyokong mereka, yang buat kerja untuk mereka, mereka ini masih juga ada ahli UMNO. So mereka akan dihantar, tuan-tuan, oleh musuh-musuh kita untuk masuk menghadiri. Kalau kita tak sempat buat pemutihan, nama mereka masih ada lagi di dalam data pemilih UMNO kita. Maka mereka akan ambil gambar perbuatan-perbuatan terkutuk, merasuah ataupun mengundi apa ni, kita punya calon-calon ni. Ini sangat bahaya, tuan-tuan. Itu yang kita nak elakkan daripada berlakunya kempen secara bersemuka. Dan disebabkan tidak dibenarkan kempen secara bersemuka, maka parti telah membenarkan, diberikan kelonggaran, jawatankuasa pemilihan UMNO telah memohon supaya dibenarkan berkempen menggunakan media sosial macam kita buat malam ni, kan? Boleh berkempen menggunakan media sosial, boleh berkempen menggunakan media elektronik, media cetak dan sebagainya, boleh, kan? Tapi media cetak ada tu dia. Media cetak tak ada. Maknanya tuan-tuan tak boleh cetak apa-apa. Maknanya biodata calon ke, ataupun name card ke, tak boleh, tuan-tuan, secara fizikal tak boleh. Tetapi ianya boleh secara media masa dan media sosial. Media sosial, maknanya apa yang kita nak print ni, tuan-tuan, ini pun nak berlaku adil kepada orang yang ada duit dengan orang tak ada duit. Ini kena faham. Kalau kita benarkan untuk dibuatnya flyers atau biodata diri calon-calon, siapa yang nak pergi seluruh negara untuk mengedarkan ni? Mesti ada wakil-wakil calon. Untuk makluman tuan-tuan, tak dibenarkan ada wakil-wakil calon, tak dibenarkan untuk ada pelobi-pelobi, tidak dibenarkan untuk ada orang yang mengedarkan pamphlets, name card, ataupun macam-macam bentuk lah, tidak dibenarkan sama sekali, tuan-tuan. Jadi berhati-hatilah, saudara, kerana silap-silap hari bulan,
Hanya kerana kita buat benda-benda bercitak ini, kita disqualify. Tetapi saudara, saya nak beritahu, kita sekarang ada media sosial, tuan-tuan ada WhatsApp, kan? Tuan-tuan boleh buat poster tuan-tuan, kan? Dan boleh hantar ke grup-grup WhatsApp, boleh hantar ke grup-grup, tak kira lah, grup apa pun yang tuan-tuan nak hantar, ataupun boleh hantar terus kepada ahli-ahli corangan. Okey? Ada sebarang persoalan, kita boleh buka kepada sesi soal jawab di talian 011-3595-4044. Okey? Soalan ni, apa ni, kita tahu tak boleh berkumpul, tak boleh bercakap, tak boleh buat apa-apa majlis, calon-calon. Tapi kalau wakil calon buat majlis, tapi dia buat, yalah, dia gunakan loophole-loophole yang ada kan untuk buat berjumpa ni. Kalau nak ekorkan tak boleh. Tapi kalau kita tengok YB Khairi Jamaluddin, dia sudah mula berjumpa dengan orang-orang muda ni. Siapa calon yang dia bawa, dia belum sebut. The moment dia sebutnya nama calon tu, maka ianya boleh digunakan untuk mengambil tindakan disiplin kepada calon tersebut. Maknanya mereka mengadakan perjumpaan secara bersemuka dan berkempen seperti mana orang berkempen dalam pilihan raya dan sebagainya. So tidak dibenarkan untuk mereka yang terlibat dalam pilihan raya ni, termasuklah calon-calon dan juga wakil calon ataupun individu-individu yang berkempen bagi pihak calon, mengadakan jamuan makan ke apa semua, tak dibenarkan. Yang dibenarkan ialah UMNO bahagian boleh mengadakan majlis memperkenalkan calon, untuk memperkenalkan calon yang akan terlibat dalam pemilihan di peringkat bahagian. Dan Badan Perhubungan UMNO Negeri dibenarkan untuk menganjurkan majlis memperkenalkan calon di peringkat UMNO Negeri. Maknanya dia panggil semua bahagian, kan? Mungkin dia panggil tu tak panggil semua orang lah. Dia tak panggil semua ahli cawangan perwakilan. Dia panggil semua sekali jawatankuasa bahagian biasanya, kan? Dan di situ kita benarkan untuk setiap calon yang nak bertanding memperkenalkan diri. Biasa dia akan panggil nama untuk jawatan naib presiden, sebab presiden nanti malam tidak dipertandingkan. Calon pertama siapa? Calon kedua siapa? Calon ketiga siapa? Dan biasanya dia akan sebut calon yang hadir saja. Okey? Ya, tak satu lagi. Kebiasaannya kalau kita lihat, kalau ada pengumuman agung, kalau ada pemilihan ni, orang selalu buat banner ucapan selamat datang, terima kasih. Benda tu itu dah kira barang bercitak dah, dah tak boleh lah. Boleh kita tangkap gambar buat laporan disiplin? Boleh. Kalau ada orang buat banner dan sebagainya, itu dianggap sebagai melanggar melanggar peraturan pemilihan 2023, sebab tidak dinyatakan kebenaran tu. Kelonggaran maknanya, dalam erti kata lain, pemilihan UMNO ni tak boleh berkempen kecuali berkempen di media sosial dan media elektronik. Media cetak dia tak tulis. Maknanya dalam erti kata lain, nak beli iklan kat surat khabar pun tak boleh lah. Sebab dia betul juga lah, kalau orang ada duit, dia boleh iklan kat surat khabar. Habis orang yang tak ada duit ni macam mana? Betul tak? Ada orang yang ada surat khabar, contohnya lah calon naib presiden, dia ada surat khabar dia sendiri, ataupun surat khabar yang dia menguasai saham, maka advantage lah dia. Betul juga benda ni. So maknanya semua orang diminta untuk menggunakan saluran media sosial macam Facebook, TikTok, Instagram, Telegram, WhatsApp. Yang ni dibenarkan. Okey. Bagus juga benda ni adalah untuk melatih pemimpin-pemimpin kita di peringkat bahagian, peringkat cawangan, mula menjinakkan diri
menggunakan media sosial. Ha, kalau ada lagi lah yang tak ada media sosial accounts ni. So mereka mesti buat. Ini sepatutnya dah menjadi amalan parti kita. Kenapa kita tewas dengan Perikatan Nasional dari bab TikTok ini? Inilah masanya nak mengatasi. Siapa yang tak ada akaun TikTok tu, buatlah sekarang ni. Cepat-cepat. Jangan ketinggalan zaman. Tapi kadang-kadang pemimpin kita ni, kalau untuk buat diri dia untuk bertanding, memang laju. Untuk bantu parti, untuk pilihan raya, slow sikit. Ini kita tak nak. Jadi, baguslah. Bagus juga. Memang banyak bagus keputusan yang telah diambil oleh pihak parti ini. Dia ada matlamat serampang dua mata. Okey? Okey, Tok.